Mamai Rani. Mamai Rani. Oman. Aman apa Oman? Mamai Rani. Khusus sini Bunda Nyuku. Buat yang sedang monitor di live streaming. Aku majikan Om. Iya. Iya. Monitor di Diana Dian Prima Official. Aku pergi dari Jakarta ke Surabaya nengok nenek di sana memakai sagung. Cegi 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 cu kereta berangkat. Cegi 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 cu hatiku gembira. Cegi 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 cu mama haji sagu. Cegi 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 cu hatiku gembira. Sakur. Mama Haji Sakur. Malam itu cuacanya terang bulan. Ku menengok kiri kanan. Oh indahnya pemandangan. Sayang tanah. Sobirin, mugia lancar, KB berkah KB.